Selamat datang ke penghujung Benua Asia, Tanjung PI. Ini adalah penghujung tanah besar daripada Benua Asia. Ini adalah penghujung dia. Okey, kita lihat sini banyak kapal-kapal, boat-boat. Okey, ini adalah macam pintu masuk Selat Melaka. Salah satu dikatakan apa, laluan laut yang paling sibuk di dunia. Okey, kalau kita boleh lihat belah sana ialah Singapura dan belah kanan ni nampak Indonesia, tapi berapa nampak semalam baru nampak sebab dia kampung kan. So malam nampak lampu. Singapura dia maju sikit, moden. Dia jauh boleh nampak bandar tu. Okey, itu pelabuhan Tanjung Pelepas. Stesen menepasi Tanjung Pin. Okey, tapi nak ke sana tu kira pusi jauh. Tapi akan datang ada buat satu laluan highway yang direct terus ke sana. Oh, nice.